At Jamduwar. Oh, thought you were alone. Itu bulik koi at Jamduwar apuni lokor sabo paribo kiman hundur koile jala nan duniya
Oh, iman dunia he no. Haju, mana pahar? Ini baru macam tinggal tinggal ke? Tinggal ni apa? Mana lagi tuan tahu ramai juga dia. Mohon nika. Beri beri panas kita. Susun itu. Ini. Hei, nak buka hai? Ujib puna. Maya parti jana be. Tanya juga mungkin